Assalamualaikum dan hai, selamat datang ke YouTube channel aku. Nama aku Hakim Bazir. Kepada korang yang masih baru ke YouTube channel aku, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel aku. Dan kepada korang yang dah subscribe YouTube channel aku, terima kasih banyak-banyak. So, video pada kali ini ialah video unboxing. Setelah lama aku tak unboxing, sekarang aku dah duit untuk membeli barang untuk aku unboxing. So, ini ialah video unboxing sebuah mechanical keyboard daripada Royal Clutch, seperti korang yang tengok dekat tajuk video ni lah. So aku beli, video ni ialah video unboxing je, tak ada review pun. Mungkin review yang biasa-biasa je, review orang yang tak tahu apa-apa pasal keyboard. Ada review gitu-gitu je lah. Mungkin ada review sikit-sikit pada aku untuk first impression. Dan selebihnya ialah video unboxing lah. So keyboard tu sampai hari ni dan aku unboxing hari ni. So keyboard ni ialah seperti yang korang tengok dekat dalam video ni, kan ada nampak itu. Itulah keyboardnya, aku nak unboxing ke korang. So tanpa buang masa lagi, jom kita merepek sambil mengunboxing. Let's go. Okay, jadi sebagai selingan, sebelum ni aku pakai keyboard ni daripada Logitech. Aku lupa apa dia punya model, tapi dia sekali dengan mouse lah. Sekarang aku rasa macam bosan sebab dia tak ada lampu-lampu. So, aku rasa time to change kot. So jom kita unboxing. Unboxing keyboard tapi ada keyboard lain. Tanpa buang masa lagi, jom kita unboxing keyboard baru kita. Let's go. Inilah keyboard baru kita, Royal Clutch Keyboard RK71. Kenapa nama dia RK71? Kerana dia ada 71 kekunci. Dia ada 71 yang petak-petak ni. So aku beli ni warna apa? Warna aku tak baca. Kan? So itu saja. Dia ialah wireless keyboard. Wireless keyboard. Jomlah kita buka. Tengok apa ada kat dalam. Tengok keyboard baru, tu keyboard lama. Yang merajuk keyboard lama tau. So jom kita tengok apa ada dalam ni. Jadi inilah keyboardnya. Kita buat keluar keyboardnya. Jangan tengok lagi. Kita letak kat tepi dulu. Tengok apa ada lagi dalam kotak ni. Ada ni QR code untuk apa entah, saya pun tak tahu. Apa lagi dalam ni? Ni tak silap aku, dia punya pencabut keycap tu. Nak cabut untuk, sebab keyboard ni kita boleh tukar dia punya keycap tu. So ini tempat nak cabut ni, betul lah. Gitu. Jadi dia bagi USB Type C, sebab keyboard ni menggunakan Type C punya kabel. Dan keyboard ni dah ada built-in battery, so kita tinggal charge je. Ataupun kita terus cocok ni ke, kita boleh connectkan keyboard ni ke PC atau laptop kita menggunakan sambungan Bluetooth ataupun terus direct pakai wire. Okay. Dan ini dia punya stand kaki kat kaki keyboard tu. Okay. So sekarang kita nak tengok keyboard. Teruk benar tu pasang. Sekarang kita nak tengok dia punya keyboard. Are you ready, gang? Yes, I'm ready. Inilah keyboard dia. Memang cuna habis weh. Inilah keyboardnya. Cuna habis weh. Memang kalau kau pegang rasa solid lah, sebab dia berat kan. Sebab dia ada built-in battery, aku rasa apa semua kan, tu rasa berat. So ni dia punya tempat pengecasan dia. Ataupun korang nak sambung terus ke laptop atau PC korang, kan ni boleh. So jom kita on. Bagi gempok lagi. Sekali. Tu dua. Sekali. Tu dua go. Malah buat biru kan. Terus tunjuk macam tu. Memang gempok lagi. Untuk tepi dia ada RGB. So yang aku beli ni ialah yang dia punya lampu satu color je. Aku nak beli RGB actually, tapi sebabkan RGB nya dah habis, ada yang single color je, single backlit, beli je lah. Tapi aku tak kisah pun. Memang cantik lah. Sorry gang, aku malas buat birul. Tapi memang okay, sekarang kita nak buat ASMR untuk dia punya typing. Diam.
Sedap guys. Aku beli switch apa Okay gang, aku beli ni brown switch. Itu sajalah unboxing pada kali ni. Okay, macam mana unboxing tadi? Cun tak cun? Keyboard dia cun tak cun? Cun kan? So untuk korang yang berminat dengan keyboard ni, aku tak jual keyboard ni. Aku beli kat Shopee. So aku akan tinggalkan link dekat ruang description dekat bawah. Korang tengok-tengok lah kan. Ada pelbagai variant. Okay, korang boleh tengok kat sana, check it out. Harga dia yang aku beli ni dalam 100 setengah, termasuk postage. Dan itu saja untuk video pada kali ini. Kalau korang berminat untuk beli ni, jangan lupa ada link dekat bawah. Okay, so jumpa korang di lain video. Assalamualaikum.